Para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah kita akan meneruskan di dalam pengajian di dalam kitab Ihya Ulumuddin karangan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Dan kita sedang berada di bahagian yang mana penulis sedang membicarakan tentang kewajipan mempelajari ilmu yang fardu ain. Dan beliau membicarakan tentang hal keadaan seorang muslim berhadapan dengan mempelajari apa yang wajib ke atas dirinya. Maka beliau memberikan beberapa misal. Daripada misal yang disebutkan oleh penulis adalah solat. Yakni solat merupakan kewajipan yang Allah mewajibkan atas orang yang sudah baligh. Maka diwajibkan ke atasnya mempelajari tentang solat. Jadi apabila telah masuk yakni waktu solat, dia mesti berada dalam keadaan yang mana dia telah memahami bagaimana dia dapat melaksanakan solat itu. Sama juga dengan puasa. Apabila masuk bulan Ramadan, maka wajib dia mempelajari tentang perkara-perkara yang bersangkut paut dengan puasa. Wajib dia mengetahui rukun-rukun puasa. Apakah perkara-perkara yang membatalkan puasa? Apakah yang ini perkara yang menjadikan kewajipan dalam menjalankan ibadat puasa dan sebagainya. Apabila seseorang itu mendapat wang ataupun dia berada dalam keadaan kaya, maka diwajibkan dia mempelajari tentang zakat. Apabila seseorang itu ada perniagaan, maka wajib dia mempelajari zakat perniagaan. Sebab kita ada zakat perniagaan dan kita ada zakat harta. Seseorang misalan mempunyai binatang ternakan, maka kita ada zakat binatang ternakan. Satu orang misalan dia menanam sawah padi, maka wajib dia mempelajari bagaimana dia mengeluarkan zakat daripada sawah padinya. Satu orang baru berkahwin, maka diwajibkan dia mempelajari bab nikah. Wajib dia mengetahui rukun-rukun nikah. Wajib dia mengetahui apa yang dimaksudkan dengan talak dan jenis-jenis talak. Wajib dia mengetahui apa yang dimaksudkan dengan nafkah. Apakah yang ini nafkah yang diwajibkan? Wajib ini dia mengetahui tanggungjawabnya sebagai seorang suami ataupun seorang isteri. Yang mana kalau sekiranya seseorang itu dia tidak mempelajari, maka dia berdosa. Sebab ini kita mengatakan fardu ain, diwajibkan ke atasnya. Bilakah diwajibkan ke atasnya? Apabila dia melaksanakan perbuatan. Apabila dia melaksanakan perbuatan salat, wajib dia telah mempelajari bab salat. Apabila dia melaksanakan puasa, wajib dia berada dalam keadaan dia telah mempelajari bab puasa. Apabila dia telah masuk ke dalam alam perkahwinan, wajib dia telah mempelajari. Jadi kita mengatakan telah, yang ini past tense. Bukan maksudnya dia kahwin dulu baru belajar. Bukan maksudnya dia salat dulu baru belajar bab salat. Tetapi sebelum dia melaksanakan kewajipan, wajib dia mempelajari cara melaksanakan kewajipan itu. Begitu juga dengan haji, begitu juga dengan umrah. Ada orang diwajibkan haji, ada orang tidak wajib haji. Sebab haji ini syarat kewajipannya mesti ada kemampuan. Ada orang tidak wajib haji sebab dia miskin. Kita mengatakan haji wajib, tapi orang miskin kalau dia tidak ada wang dan dia tidak ada kesihatan misalnya untuk menunaikan haji, maka tidak diwajibkan dia menunaikan haji. Tetapi kalau sekiranya dia ada kemampuan untuk menunaikan haji, dia ada wang yang cukup, badan masih sihat, sekarang kita mengatakan haji telah diwajibkan ke atasnya. Tetapi adakah diwajibkan dia melakukan haji tahun ini? Tidak. Dalam mazhab Syafi'i tarakhi, yakni dia boleh melambatkan dia. Selagi mana belum datang ajal, dia boleh melambatkan. Jadi mempelajari bab haji juga boleh ditundakan sebelum ini dia menunaikan haji. Jadi Al-Imam Ghazali dia membicarakan hukum ahkam ini balik kepada hal keadaan seseorang Muslim.
Ini adalah saya memberikan rumusan ini apa yang dia membicarakan. Sebab dia membicarakan ini satu muka surat setengah. Al-Imam Ghazali yang ini dia mensyarahkan perkara ini satu muka surat yang ini setengah. Dia memberikan ini misal daripada ibadah-ibadah yang disebutkan. Jadi ini adalah bahagian yang kedua. Kenapa bahagian yang kedua? Sebab bahagian yang pertama adalah berkenaan dengan ilmu aqidah. Al-Imam Ghazali dia membagikan ilmu fardu ain kepada 3 bahagian. Nombor 1 adalah aqidah, kepercayaan, tauhid. Yang mana ini tidak ikut kepada keadaan. Ini semua orang yang ini kena wajib belajar. Tidak ada ikut ini kepada keadaan. Kita mengatakan apabila seorang baligh, dia mesti mengetahui sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Sifat-sifat para anbiya. Sama yang diwajib. Tak kira sama ada dia miskin ke kaya, sama ada dia tinggal di bandar ke di kampung. Semua yang umat Islam ini wajib mempelajarinya. Ini adalah bahagian yang pertama, kita telah membicarakan 2 minggu lepas. Bahagian yang kedua berkenaan dengan melaksanakan perintah. Ini yang kita mengatakan berbeza antara satu orang dengan yang lain. Satu orang yang miskin, tak wajib daripada bab zakat. Dia mengatakan, saya duit pun tak ada, bagaimana saya nak keluarkan zakat? Maka kita mengatakan tidak diwajibkan dia mempelajari bab zakat. Tapi kalau satu orang itu kaya, kita mengatakan wajib orang mempelajari bab zakat. Satu orang buat investment, wajib dia mengetahui hukum ahkam yang bersangkut dengan investment. Satu orang yang buat bisnes, wajib dia mempelajari fiqh muamalat. Bagaimana dia nak melakukan jual beli, nak membezakan jual beli yang sah dengan jual beli yang tidak sah. Apa yang dimaksudkan dengan riba? Apa yang dimaksudkan dengan riba al-fadl? Apa riba nasi'ah? Jenis-jenis riba. Begitu juga dengan hukum ahkam yang bersangkut paut dengan hutang, bersangkut paut dengan wakalah, mewakilkan. Apa rukun-rukunnya dan apa syarat-syaratnya. Jadi kalau kita merenungkan perkara ini dan kita lihat kepada diri kita dan menanyakan soalan ini, adakah kita telah mempelajari apa yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala bagi kita mempelajari? Maka hari ini perlu kita muhasabah diri. Sebab kita tak mau tinggal dalam maksiat, tinggal dalam keadaan maksiat sedangkan kita tidak mengetahui kita melakukan maksiat. Jadi mempelajari ilmu fardu ain adalah wajib. Tidak mempelajarinya maksudnya seorang itu terjerumus di dalam maksiat dan mungkin dia tidak mengetahuinya. Jadi ini adalah perkara yang kita nak kena selesaikan supaya Allah Subhanahu Wa Taala memberkati kehidupan kita, supaya kita dapat menjalankan kehidupan kita dalam keadaan Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa meredai. Sekarang kita akan masuk kepada bahagian yang ketiga. Bahagian yang ketiga adalah mempelajari tentang ilmu berkenaan dengan benda-benda ataupun perkara-perkara yang diharamkan ke atas kita. Ya, ini Allah Subhanahu Wa Taala dia mewajibkan kita melaksanakan perintah-perintahnya. Betul ke tidak? Dan juga Allah Subhanahu Wa Taala mewajibkan kita menghindarkan daripada larangan-larangannya. Jadi diwajibkan kita mempelajari apakah perkara yang diwajibkan dan juga diwajibkan kita mempelajari apakah perkara yang diharamkan. Sebab kalau kita tidak tahu apakah perkara yang diharamkan, mungkin kita terjebak dalam maksiat dan kita tidak mengetahui. Jadi ini juga adalah ilmu fardu ain. Wajib kita mengetahui apakah perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini mungkin saya memberikan misal, banyak misal. Di dalam Islam mengumpat adalah haram. Mengumpat. Taib, apakah yang dimaksudkan dengan mengumpat? Ini pun kita nak kena faham. Mengumpat ini maksudnya kita membicarakan sesuatu tentang saudara kita yang Muslim di belakangnya. Dia tidak ada dalam majlis, dia tidak ada. Kita membicarakan tentangnya sesuatu yang benar. Akan tetapi kalau sekiranya dia berada dalam majlis, dia tidak akan menyukainya. Ini adalah mengumpat. Sebab ada orang yang salah faham. Dia menyangkakan mengumpat ni maksudnya kita menipu ke atasnya. Yani dia tidak melakukan sesuatu, kita menuduh dia melakukan sesuatu. Ini bukan mengumpat, ini fitnah. Lebih dahsyat daripada mengumpat. Tetapi mengumpat ini maksudnya dia membicarakan perkara yang benar. Misalnya ini satu orang ini dia ada keaiban bagi dirinya. Tidak ada orang mengetahui melainkan kita mengetahui keaibannya. Jadi apa orang ini buat, yang ini dia menibarkan keaiban fulan bin fulan. Dia mengatakan kau tak tahu orang ini dia ada begini dan begini dan begini. Tapi dia memang ada keaiban itu.
Tetapi orang tersebut dia tidak akan meredai kalau dia dengar ini. Maka ini adalah mengumpat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik, dapat kita menghindarkan musibah ini. Dan Nabi SAW mengajarkan kepada kita jangan duduk dalam majlis mengumpat. Kalau kita lihat ada 2-3 orang sedang mengumpat, maka kita niat mufaraqah. Jadi maksudnya jangan ada kita duduk bersama mereka. Sebab ini kita duduk dalam majlis maksiat, kita juga menanggung ini maksiat. Itu sebab dalam Islam penting kita cari sahabat-sahabat yang baik. Sahabat-sahabat yang mengingatkan kita tentang Allah, sahabat-sahabat yang mengingatkan kita tentang Islam dan sunnah dan amalan-amalan yang baik. Tapi zaman sekarang pun susah kita nak cari. Tapi kita cuba insya-Allah duduk dalam majlis-majlis yang baik, sebab kita akan mendapatkan kesannya. Kita akan diberikan barakah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi masjid-masjid ini adalah tempat yang barakah. Kita di masjid juga dengar benda-benda yang baik. Jadi dia memberikan kesan kepada iman kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik. Jadi kita akan lihat apa Imam Ghazali membicarakan pada bahagian yang ketiga ini. Dia mengatakan wa amma turuku fayajibu ta'allumu ilmi dhalika bihasabi ma yatajaddadu minal hal wa dhalika yakhtalifu bihali syakhsi idh la yajibu 'alal abkami ta'allumu ma yahrumu minal kalam. Bahagian yang ketiga juga Imam Ghazali mengatakan kewajipan dia mempelajari perkara-perkara yang diharamkan juga balik kepada hal keadaannya. Masya-Allah. Yang seperti mana dia mengatakan mempelajari perkara yang diwajibkan kita melaksanakan amalan-amalannya dan perintah-perintah Allah, diwajibkan kita mempelajarinya balik kepada hal keadaan kita. Sama juga kita mempelajari tentang perkara yang diharamkan oleh Allah, dan ini juga mengait dengan hal keadaan kita. Seperti apa? Dia memberikan misal orang bisu. Orang yang bisu tidak diwajibkan dia mempelajari perkara-perkara yang diharamkan ke atasnya daripada perbicaraan. Kalau kita mengatakan kepada orang bisu diharamkan yang ni awak mengumpat, tapi dia bisu, dia tidak boleh berbual, maka maksiat ini bersangkut paut dengan perbualan. Jadi Imam Ghazali mengatakan tidak diwajibkan bagi orang bisu mempelajari perkara-perkara yang diharamkan dalam perbicaraan sebagai mengumpat dan fitnah dan sebagainya. Sebab yang ni dia tidak ada keahlian untuk melaksanakan perkara yang ini tersebut. Ini adalah misal. Selepas itu beliau mengatakan wala 'alal a'ma ta'allumu ma yahrumu minan nadari. Tidak diwajibkan atas orang buta mempelajari tentang benda-benda yang diharamkan dia melihat. Satu orang pergi kepada orang buta mengatakan diharamkan ke atas awak untuk melihat aurat yang wanita yang bukan mahram. Orang buta ini mengatakan saya ini tidak boleh melihat langsung. Jadi bagaimana benda ini boleh kena yang ini kepada saya? Maka di sini kita mengatakan dia tidak diwajibkan mempelajarinya. Tidak diwajibkan dia mempelajari apa yang dia boleh lihat dan apa yang dia tak boleh lihat, sebab dia tidak boleh lihat. Jadi ini yang dimaksudkan oleh Imam Ghazali, balik kepada hal keadaan. Balik kepada hal keadaan yang ini seseorang. Wala 'alal badawi ta'allumu ma yahumul julus fihi minal masakin. Orang badwi, yang ini maksudnya orang yang tinggal di padang pasir, tidak diwajibkan dia mempelajari apa yang diharamkan ke atasnya untuk berada di tempat-tempat maksiat sebagai misal. Sebab ini dia duduk di padang pasir, dia duduk seorang diri di padang pasir. Tidak diwajibkan yang ini dia mempelajari tentang tempat-tempat di kota misalnya apa yang diharamkan. Sebab dia mengatakan saya kat sini juga, mana saya nak pergi? Maka tidak diwajibkan yang ini ke atasnya. Di sini Imam Ghazali sedang membicarakan satu perkara yang sangat penting sekali. Sebab ini kewajipan ini dia balik kepada hal keadaan. Kita lihat ulama-ulama kita zaman dahulu mengharamkan mempelajari falsafah. Ini saya memberikan misal ya, sebab masa pun tak banyak. Saya terus lompat kat sini. Yang ini untuk kita mendapatkan manfaat daripada apa disebutkan Imam Ghazali ya. Zaman dahulu ulama kita mengharamkan mempelajari falsafah, tapi kita kena lihat konteks. Mereka mengatakan sedemikian.
Mereka berada dalam keadaan yang mana semua yang penduduk dalam daerah mereka mempelajari ilmu tauhid dan akidah, dan tidak ada terkesan dengan apa-apa pemikiran yang lain. Maka mereka mengatakan tak perlu kita nak mempelajari tentang sesuatu ilmu yang tidak ada kena-mengena dengan keadaan kita. Tetapi masalah ni zaman sekarang orang mengambil perkataan yang sama, lepas itu dia apply dekat keadaan yang berbeza. Ini adalah kesilapan yang saya mengatakan banyak berlaku. Satu orang ini mengambil perkataan seorang ulama yang hidup 1000 tahun yang lalu, mengatakan sedemikian, selepas itu dia meletakkan ia pada konteks yang sama. Di Singapura sebagai misal, adakah kita mengatakan perkara yang sama diharamkan, tidak dibolehkan bagi seseorang itu mempelajari ilmu falsafah? Bahkan kita mengatakan fardu kifayah hari ini. Sebab ilmu falsafah hari ini bermaharajalela di dalam masyarakat kita. Maka sebagai seorang Muslim untuk menjaga keimanannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala perlu mengetahui, supaya dia tidak terjebak di dalam benda-benda yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka diwajibkan ke atas mempelajari. Kenapa kita mengatakan diwajibkan ke atas mempelajari? Sebab ini hal keadaannya mewajibkannya. Jadi ini adalah daripada perkara yang Imam Ghazali sedang menerangkan kepada kita, mempelajari suatu ilmu balik juga kepada hal keadaan seseorang itu. Jadi insya-Allah kita berhenti di sini. Kitab Ihya kita ambil sikit-sikit ya. Saya pun tak nak panjang lebar. Sebab ini adalah seperti mana ulama kita mengatakan, dia ibarat sebagai obat. Kitab-kitab seperti ini dia ibarat obat bagi hati-hati yang sedang mengalami penyakit. Jadi obat kalau kita ambil terlalu banyak nanti kita overdose. Tapi kalau kita ambil sikit-sikit, insya-Allah kita akan mendapat manfaat ini, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik dapat kita mengamalkan apa yang kita telah mempelajari. Amin ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim, tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Akhtim bisalihat.